Sanusi, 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 Sanusi. Dato' Lokman. Dato' Lokman Adam tadi marah Sanusi kenapa? Marah kenapa? Rara, mana Rara? Rara, Rara. Rara marah kenapa Rara? Kita bagi lagi Sanusi ni bercakap, betul? Biar dia maki lagi, betul? Biar dia caci lagi, betul? Biar dia tibai lagi, betul? Biar dia hina lagi, betul? Makin kuat dia hina, makin kuat dia caci, makin kuat dia kutuk, makin kuat sokongan masyarakat dan rakyat kepada kerajaan perpaduan, betul? Maki lagi. Maki mati besar yang tak cukup inci tu. Allah. Woi. Eh, la ilaha illallah. Ish. Saya balik baru jumpa lagi. Saya jumpa lagi. Lama kita jumpa ni. Bukan baik lah ni. Itu aku. Saya duduk minum ini dengan Salahuddin. Dia daripada Sabah. Tak lambai lagi. Dia tak nak.